Oh, kalau tak ada balang syukur ni aku tak boleh bersyukur bukan uh. macam tu dia cuma satu tools untuk membantu kita berlatih untuk bersyukur uh -huh. di saat kita rasa susahnya kita nak bersyukur ni uh. ha jadi betul Kak Aisyah cakap tadi kita tulis kita jadikan habit menulis kesyukuran tu setiap hari supaya bila di saat kita perlukan di saat kita sedih down kita boleh buka balik dan baca uh. Ah ha, bukan masa sedih itulah baru nak tulis. Memang sangat susah kita nak hmm. cari kesyukuran hmm. tu bila kita tengah sedih. Ah ha, jadi di waktu kita elok, anak tengah stabil, anak hmm. tengah tak sakit, kita tulis. Hari-hari tulis. Hmm. tulis, tulis tulis. Sebanyak Bagi penuh pun tak apa, tak cukup hmm. satu jar, satu balang tak cukup, buat lagi balang yang hmm. lain, buat juga bersama ahli keluarga hmm. yang lain. Jadi kita boleh duduk bersama-sama bila time uh, kita ditimpa ujian, kita boleh Uh, membaca kembali setiap kesyukuran kita tu bersama hmm. ahli keluarga yang hmm. lain juga. Oh. Assalamualaikum, saya Faiza, saya adik Kak Aisyah uh, dan kalau dengan Cak Na ni saya uh, kenal Cak Na since 2013. Uh, masa tu uh, anak saya uh, di ward onkologi lah. Jadi saya jumpa pertama kali dengan pengerusi Cakna, Puan Nur Hashimah dekat ward onkologi. Hmm. Ha, masa Jadi anak saya anak saya. Saya Shukam, anak saya dapat rawatan kat sana lah untuk kanser hmm. adrenal neuroblastoma. Hmm. Ha, okay, sebab saya mula balang syukur ni masa tu anak memang dah sakit kanser hmm. kan. Hmm. Ha cuma hmm. saya start bila kami dah balik rumah daripada ward tu. Hmm. Jadi waktu tu dia dah habis kimo apa semua jadi mm -hmm. ah, saya tulislah semua Tengang tu lah ah meliskan. dia jadi sebenarnya tu saya nak cerita balas syukur ni ada dua cara satu cara tadi kita tulis kesyukuran kita setiap hari mm -hmm. satu cara lagi ialah kita buat dia sebagai mini journal kita mm -hmm. Ah maksudnya setiap hari macam kita tulis diary mm -hmm. tapi kali ni kita tulis dia atas kepingan kepingan kertas ni tulis tarikh masuk dalam tu mm -hmm. jadi masa tu Seingat saya, saya tulis perkembangan dia lah, alhamdulillah. Uh, maksudnya Alhamdulillah uh, dah balik rumah, kan. Dah balik Kimo rumah. dah selesai Lepas tu uh. mungkin besoknya, Alhamdulillah dah tumbuh rambut, uh. Uh, contohnya kan, Alhamdulillah uh, kaki dia dah tak sakit uh -huh. uh, Macam itulah, betul tuh. Bila yang dia sangat bermanfaat ialah bila dia, kanser uh, dia tu aktif balik uh. Jadi saya tak tulis, saya baca je. Masa saya tahun baca. ke empat tu kan? Haa, hmm. saya saya buka dan baca balik yang dulu-dulu hmm. dah pernah buat. Saya gunakan uh, catatan di dalam balang tu untuk kuatkan balik semangat hmm. untuk bantu saya bangkit balik, kuat ya, balik. Kan? Haa macam, macam tu Masa mula-mula dia meninggal dia dalam masa satu bulan, dalam masa tiga hingga empat minggu tu lah sebenarnya dia sangat sakit, sangat weak, ha, hmm. sangat weak. Sebab dah cancer cell tu dah aktif balik, merebak balik dekat dia punya tulang. Dengan laju kan. Dia jadi balik macam the first uh, dulu. Mula-mula kena dulu, dia kaki juga. Oh, And then, mm. yang terakhir tu pun memang dia efek kaki dia. Dia tak boleh bergerak, Dan, tak mm. boleh jalan. Ha, jadi, dia dah sampai terbaring. Memang mm. kita kena uruskan semuanya, mandi apa semua. Tulang dia semua sakit. Ah, bayangkan kita nak kena angkat dia tapi setiap mm -hmm. yang kita pegang tu sakit. Mm ha. -hmm. Ah. Ah, lepas tu dia tak nak makan, cancer cell tu dah pergi ke dia punya liver juga. Mm. And the last part is dia pergi ke dia punya lungs lah. Mm. Ah, dia jadi tak boleh nafas. Tu yang last part tu kita bawa dia ke HUKM lah mm. untuk dapat at least dapat sokongan oksigen lah. Ha ah, masa tu. And then dah, dekat HUKM tu memang dia dah tak sedar. Dalam dua hari jugalah, ha, dua hari Hmm. Susah kan? Eh? Susah. Memang akan sedih, tak apa. Sedih tu normal. Mm. Cuma jangan berlarutan. Mm. Jangan berlebihan. Mm. Lepas tu, uh, kita tahu uh, maksudnya kehilangan tu, uh, dia ke syurga, dia ke tempat yang baik. Mm. Jadi itu yang uh, melegakan lah. Mm aa ha, melelekan. Jadi kita ada tanggungjawab yang lain lagi ni. Ha, anak anak yang lain lagi ni perlukan kita. Ha, jadi uh, kita kena cepat-cepat bangkit balik, kuat balik uh, sebab kita ada banyak lagi tanggungjawab yang lain yang anak-anak pun perlukan kita. Dan uh, hikmahnya kita akan nampak mungkin lama selepas tu uh, yang mana kita bila kita pandang balik belakang oh ini rupanya hikmah Allah nak bagi dekat hmm. saya. Hmm tapi memang sebenarnya Iqbal bila orang tu tengah diuji kita memang rasa blackout sekejap kita tak nampak nikmat tu sebab kita fokus pada pujian tu. Hmm. Ah that's why dia jadi mengaburi mata kita dari kebaikan yang Allah dah bagi yang selama ni kita dapat tu. Terus kita lupa. Hmm. Ada satu cerita tu Uh, yang kita balingkan semua, kita punya ujian uh -huh. dekat tengah-tengah ni, kita kita duduk dalam bulatan dan kita balingkan ujian kita Dan kita kena pilih ujian orang lain lah yang kita nak ambil uh -huh. uh, Mengikut kajian tu, mostly akan ambil ujian sendiri uh -huh. Uh -huh. Kerana ujian tu yang dia boleh buat, boleh, boleh lalui kerana Allah dah pilih dah Amazing eh, Ijaz buat dengan anak-anak Anak-anak pun pandai bersyukur sebenarnya. Uh. Tapi dia perlu dilatihlah. ah, uh. uh, dia perlu dilatih. Bila kita baca contoh yang dia orang tulis, uh -uh. macam kita pun rasa macam Okay, benda ni kita pun lupa nak uh -huh. syukur pasal benda ni. So cute lah eh? dia, uh. apa dia kasi hari tu? Budak itu? kecil macam anak saya yang Furqan 6 tahun uh -huh. pun, dia pandai bersyukur. Bila kita kata okay, what are you grateful for? You just wrote, uh, write right, down uh. and put inside this. Bila saya baca balik dia tulis apa? Water Dia bersyukur air yang Allah bagi kan. Dia bersyukur apa? Umi. Allah bagi dia umi kan. Lepas tu ada anak lain pula bersyukur sebab ada kawan, ada cikgu, ada sekolah. Lepas tu ada seorang lagi tulis, uh, Able to read Quran kan. So benda-benda ni yang uh, kita kadang-kadang, eh aku pun tak bersyukur ya. Aku boleh baca Quran pun tak bersyukur. Ada ramai lagi orang yang tak boleh baca Quran kan.